Lego. Enggak. Ah, teng. Elak ning sana wae, cah wedhus lagi ning wela wae. Oh, ya biyen ba bor sa man tes lago. Esana kom. Guahan gu, gu. Trisha. Trisha. Guahan gu. Mister. Somalin bilanta ya. Sana go. Oh, ini sudah cari kan? Ini sekarang punya tiga. Nomor satu share ada apa? Kucu yo, tas wale yo. Oh, ini sekarang mana kau ni? Ini sekarang tiga kan? Mana cari tak? Cari tak kau cari? Cari tak? Macam. Kudega tu saya na don, ek bersa mana kini ko, orang kulek kuda tu kerja saro, ini urut ke orang rahe ko mati. Kuda ya, video. Ini sih kong video. Kuda sih na le. Kuda je jadi saro. Ya saro, coba yang lain. Orang lepas. An bosnya ramah tu unca, kudu apa bersa tu, kuda apa bersa. Mana eh? Sorry, tidak kau sebar saya. Bukan jatuh. Angu, sana angu. Kita udah jalan naik tipu deh bosi. Tutar jalan sih jalan deh. Kata orang jalan sih. Kau iya ayam atau iya ini? Ambil.